is spinning. Dia kata straight kanan. Ni kanan kan? Lepas tu ada eskalator ni atas. Level 4. Mengimbau kenangan. Okay, jump. Okay, semua benda kena check tiket, nombor tiket semua kat level 5. Level 5 okay? Level 5 kom tau. Ada pejabat persekutuan. Okay, mana ada kaunter? Banquet. Boleh makan? Boleh makan? Cashier. You know this. Situ? Level. Naik lift kat situ? Ya, pergi terus masuk kiri di sana orang. Ni 65. Kita biasa duduk naik tingkat 42 je paling tinggi. Kenapa lestak tu? Nara lestak tu bukannya 65. Menang lagi. Satu minit. Alamak, duit tak bawa ke ti? Dia cakap no change. Gila kau. Tak asap duit banyak tu tak bawa. Apa dengan tu semua? Share-share lah. Oh, ada orang. My God. Gamor. Gamor. Saya pun tak apa ada ni. Tapi Ha ha ha.
ada mau. Ada kes kan ni? Ada kes tapi yang pecah kan? Haa, kes. Dia tengok kereta kan? Haa. Haa. Gamor ni. Haa. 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 Please drop in. Yang takut pula kalau main lompat ni. Jangan lupa, jangan lupa. Duduk macam tu. Eh, mendera tak? Cuba mendera macam depa tu tengok. Tengok. Oh, duduk kat sofa. Macam fly, macam skydiving. Siapa nak ni? Oh, Kak Su rainbow dia. Oh, bawa penalah tu. RM28. Go. Padang tu bukan? Kelai. Tu dekat ni kot. Tahu belah-belah GH kot tu tau. Oh cantik dah bangunan dia. Bumbung ni cantik. Macam ala-ala kan. Times Square. Okay, ha, square-square ni tu. First Avenue. Jom sini. They start from here. Wah berani. Sini. Buka kasut ke? Macam tadi juga. Oh, macam tadi juga. Ate? Ana, Abel. Banyak dah. Best lah. Dia apa, Adik? Nak? Jom. Cuba lepas. Jom. Sini. Ni. Okay. Everyone. Go, catwalk. Pusing. Sana balik. Mama.
Mama tak akan cuba punya lah. Mama takut. Tadi roller coaster tak nak. Apa ni? Tu pasal ada apa? Tak, Mama. Ini tingkat 68. Tadi 65. Naiklah, hampa naiklah. Mama tak apa. Experience. Kau panas-panas. Cermin tu panas ke tak? Tak. Tak. Yang tu panas kan dulu. Kok. Oh, ni pun kok kau berhenti lah. Ni pun Botani R&D. Paleo. Paleolitik. Paleo botani. Betul ke wujud dinosaur ni? Tak. Ish, no. Betul ni. Ni lah T-Rex ni. Tyrannosaurus. T-Rex. Ish, nampak macam dia buat lah. Dia punya tu, dia punya ni kan? Atas kepala dia, badan dia. Laboratory, JRC headquarters. Jeng, jeng, jeng. The big discovery. Tunjuk pun mana dia punya bosang ke apa macam tu. Tapi tak ada besar sangat. Besar sikit pada gajah. Bosang ni pada gajah. Macam betul baby. Baby. Awak pati pegang. Pati pegang. Oreo, Oreo, Oreo. Baby besar ni. Siapa pati? Tengok dia gerak jari tu macam betul. Rekod mama. Oh, lo. Jangan laju-laju. Macam nak cicuk. Cicuk mana nak cicuk pun. Dinosaur. Okay. Dia ni anak kawan tu ke? Bukan. Ini Spinosaurus. Dia ni memang jenis kecil ke? Dia ni memang nampak kecil sebab dia ni pun setahun.
Oh, kau dia besar? Tapi dia ni salah satu dinosaur yang kita panggil tiga dinosaur terbesar di atas darat. Dia besar kat luar kita ada, tapi yang kat luar kita tu nak tahu dia yang mana ni? Tengok belakang dia ni. Dia macam ada spine ni. Tu dah belakang ni. Dan luar tu, dia tu dia kira masih agak muda lah. Tapi tu pun dah lebih kurang 18 kaki. Dia besar. Belah kaki. Cume. Dok, cerita kartun tu. Ingat tak cerita kartun yang dia skandal tu? Yang Kenji, Kenji. Jurassic apa? Yang budak-budak tiga. Nama apa? Ha, tu lah kartun tu lah. Orang Jepun tu. Kenji. Kenji. Nampak apa? Jurassic apa? Belah kaki hati ke? Yang besar bukan? Nama apa yang tinggi besar ni? Starring Koros. Yang ni bukan T-Rex kan? T-Rex kat dalam sayur. Jadi nak buat apa? Ni semua makan sayur ni tu amat ni semua. Herbivore watch. Ai. Go. Daripada negeri Perlis. Terkejut mama ada orang. Ada tokong. Ada masjid. Boleh Fatih solat ke masjid tu? Jamak. Boleh lah kita musafir kali ni. InsyaAllah. Tak ingatlah nama dia apa. Ish, kalau besar macam ni takutlah. Nanti kat syurga ada kedok besar macam ni. Hidup dalam ketakutan. Okay, good. Wah. Kemah banyaknya. Nak kemah kat sini tak? Night with dinosaur. Hangat. Oh, jap lagi.
safety briefing first. Briefing. So firstly, apa ni? Jaguar. Begitu. Mahal eh. Green moss barb. Ikan ni kalau belur ni. Mahal ni. Dalam kargo atas tu. Makanan. Mana ni? Kita tunggu traffic light tu merah tu dululah.